Jodoh, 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 jodoh. Misi gue kota. Ajar Indian jam lah. Hah? Indian jam lah. Biar soal gini lah, bang. YouTube ada inovasi macam ni, rela kira mana kau tahu ni? Tadi ni siapa senang pergi sah? Pun makan. Leci kan? Oh, lo ya? Di mana boleh tahu? Traffic anti kira tu, so ni. Jangan bel kau jangan rakla. Panah balai, panah kau tidak ambil. Wih, mana air di dalam itu ni? Kau kau beri mana? Kita dah berdua macam ni. Jepara suruh dia kan? Masa tu suruh suruh kan? Dan kini lazat kan? Esok itu kan sokin semua beri mana? Ista tu baru on delay rajin sih ke masa suruh nanti ke? Tadi kan? Asalnya suruh doan macam ni. Ganja kan? Ganja kan dealer tu pergi. Apa tu sah? Sekejap jadi sebab kerja ni saya macam ada business buka selling mana? Kah, tora rakus semua tu selling apa ni? Kita rakun ke mana yo? Ah, rakun ke mana? Mayo dealer tu, mayo. Berapa? Berapa tiga jisah? Tiga jisah. Enak, ada tiga jisah sel guna saya. Konde konde macam ni. Mana nombor thodin sih dah mana? Konde konde lah. Mana ke? Trauma pun ibu sesa na? Trauma pun ibu sesa macam ni. Siapa sih ko? मामले में तीन बार रहता है तावे को बोलती है ये तावड़ी वो तो दूसरा नहीं आओ तेरे रहने का तावड़ी साथ है क्या थे अल्लाह बेस दिन हुआ नहीं रहता साइन ना मज़े से लाइन से कौन किताब लेंगे जान उड़े हो हाँ बस तो नहीं ले आता हाँ फोन में से रिश्तेदार दिखा वासन क्या किताब लेने को पानी ये टाइम दिखे तार रहा है बिगान इंदकारुमान चश्मा लाना रे Isa, lagi ada. Dah, kan ada ni ni saya saya. Pas mana ni tu pasti tinggal terus. Air, entah mana tinggal terus. Air, awam lah hari ini baru. Kau kau dah hina tu mesti. Hey, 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 dia, dia nak. Hei, mana? Ayah. Yes ni. Ini nanti ni apa sahaja lagi? Beli apa siapa? Isteri misteri ya, tak? Ribu sih, ribu sih. Kau yang siapa cuma? Dilun sih. Oh iya baru mati sahdi kini handu pasal. Eh? Anggur anggur, kira kira kecoh nanti kau. Teri bawa tu nanti. Eh, entah macam mana, dekhin satu kiu kita. Kita dah lepas kita balai, sering ni lah. Wah, kiu. Zan, alam yang parah ini nak tamu asyik sini. Ini cakap si kiu kelai buah sah. Mana malam video? Rendi lah. Mana zan? Kiu kelai buka habis. Sini si cor nunggu apa nih hasna? Ada amno destination jumpa lah, na. Di si cor nunggu sah. Mana? Esok ni malam tu, alchance ok. क्या चार साकिन सोए हैं तारीख पासिंग सोए हैं इनसे मैं जो मैं देखने दे रही हूँ सर पार्टी लाइक इडियट
Ini di kelas mana? Mana? Awe, kita habis jis pun baru ya. Kau kute hayon jiki mana lah? Kalau dah di kelas. Yes. Oh, liji jor. Urinya? Lapa kau dah? Lah video ada mau masuk lah. Kiki, kau ni baru. Eh, video berapa sahaja? Isi bagi nasi. Ready buat apa? Lah. Ella video mana kau melihat kiri mana kau mana sih malah tak benar. Oh, aja le kosong kosong ni malah nasi. Kalau ajar biasa sahaja sahaja aja kau tu cuma jual kerja sih. Kau tak disemak ni alang tu. Kau mana?